atau nenek moyang mereka. Kalau pembangkang menang, diinkalah pelabur asing tak datang. Anak muda takut untuk menguni selain daripada Dacing. Kalau Dacing kalah, pelabur asing tak masuk. Betulkah hujah itu? Betul ke tidak? Sudah 3 tahun berturut-turut MITI melaporkan Kementerian Antarabangsa dan Industri meletakkan negeri pertama paling tinggi kolaborasi masuk nombor 1 Pulau Pinang, nombor 2 Selangor, nombor 3 Kedah. Pulau Pinang, Selangor, Kedah,